R robot. R robot. K kucing. K kucing. J jam. J jam. K koala. K koala. S sapi. S sapi. T tikus. T tikus. P pelangi. P pelangi. R robot. R robot. K kucing. K kucing. J jam. J jam. K koala. K koala. S sapi. S sapi. T tikus. T tikus. P pelangi. P pelangi. R robot. R robot. K kucing. K kucing. J jam. J jam. K koala. K koala. S sapi. S sapi. T tikus. T tikus. P pelangi. P pelangi. R robot. R robot. K kucing. K kucing. J jam. J jam. K koala. K koala. S sapi. S sapi. T tikus. T tikus. P pelangi. P pelangi. R robot. R robot. K kucing. K kucing. J jam. J jam. K koala. K koala. S sapi. S sapi. T tikus. T tikus. P pelangi. P pelangi. R robot. R robot. K kucing. K kucing. J jam. J jam. K koala. K koala. S sapi. S sapi. T tikus. T tikus. P pelangi. P pelangi. R robot. R robot. K kucing. K